Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar? Cikgu harap semua berada dalam keadaan sihat dan bersemangat untuk belajar. Saya, Cikgu Aida Nurbaya binti Sukaimi. Isyarat nama cikgu adalah AD. Murid-murid dah bersedia untuk belajar? Sebelum itu, pastikan alat bantu pendengaran murid-murid berfungsi dengan baik. Murid-murid, sebelum memulakan pembelajaran hari ini, cikgu ingin tunjukkan tiga gambar ini kepada murid-murid. Mari kita lihat gambar satu terlebih dahulu. Seterusnya, gambar dua. Dan yang terakhir, gambar tiga. Cuba lihat, ini gambar apa ya murid-murid? Ya, betul. Ini gambar seekor singa. Boleh murid-murid beritahu cikgu, apakah perbezaan antara ketiga-tiga gambar singa tersebut? Ya, tepat sekali. Perbezaannya adalah latar belakang imej. Gambar pertama, singa berada di kawasan rumput. Gambar kedua, singa berada di padang pasir. Manakala, gambar ketiga, singa berada pada latar belakang berwarna coklat. Mesti murid-murid tertanya-tanya bagaimana ianya boleh berlaku. Jadi, pada episod kali ini, cikgu akan mengajar Amali memotong imej digital dengan tiga teknik yang berbeza menggunakan Adobe Photoshop. Di akhir pembelajaran ini, murid-murid akan dapat pertama, menyenaraikan tiga teknik cropping imej dengan tepat. Kedua, menghasilkan cropping imej menggunakan tiga teknik yang berbeza dengan langkah-langkah yang betul. Baiklah murid-murid, tahukah kamu apakah definisi cropping image atau memotong gambar? Definisi memotong gambar adalah membuang kawasan yang tidak diingini daripada sesuatu image. Dalam industri percetakan, reka bentuk grafik dan fotografi, cropping merujuk kepada teknik membuang kawasan yang tidak diingini daripada imej fotografi atau imej yang digambarkan. Ia juga merupakan salah satu manipulasi gambar yang paling asas. Sebelum kita mulakan amali, mari kita lihat peralatan dan perisian yang diperlukan. Cikgu perlukan sebuah komputer atau komputer riba. Cikgu menggunakan perisian Adobe Photoshop. Kita akan mempelajari tiga teknik cropping image atau memotong gambar menggunakan tiga tools yang berbeza dalam Adobe Photoshop. Iaitu, pertama, Magnetic Lasso Tool. Kedua, Pen Tool. Dan ketiga, Quick Selection Tool. Murid-murid, pastikan kamu berada dalam keadaan bersedia. Susun tempat kerja dalam keadaan selamat dan selesa bagi mengelakkan fatigue. Sesuaikan ketinggian kerusi supaya peha lurus dan tapak kaki rata pada lantai. Belakang kerusi pula mengampu bahagian bawah belakang kamu. Laraskan tangan agar lurus selaras dengan papan kekunci. Kedudukan mata pula perlu selaras dengan skrin monitor. Seterusnya, untuk mengenali antara muka perisian dengan lebih lanjut, mari sama-sama kita buka perisian Adobe Photoshop. Seterusnya, untuk mengenali interface perisian dengan lebih lanjut, mari sama-sama kita buka perisian Adobe Photoshop.
Berikut adalah paparan perisian Adobe Photoshop. Lihat murid-murid. Ini adalah menu bar. Menu bar berfungsi untuk daftar menu pada sebuah software aplikasi perisian. Ini pula toolbox. Toolbox adalah peralatan-peralatan yang digunakan untuk melakukan kerja-kerja mengedit imej. Seterusnya, ini adalah paparan artwork. Ianya berfungsi untuk memaparkan proses kerja mengedit imej. Setelah membuka Adobe Photoshop, klik fail di bahagian menu bar. Kemudian, klik open untuk memilih imej yang ingin di-crop. Setelah folder dibuka, pilih gambar dan kemudian tekan open. Di sini, cikgu memilih imej seekor burung. Murid-murid boleh memilih imej mengikut pilihan masing-masing. Pastikan kualiti imej yang dipilih bersaiz besar dan resolusinya 300 piksel per inci. Mengapa cikgu memilih resolusi 300 piksel per inci? Ini kerana jika resolusi yang dipilih kurang daripada 300 piksel per inci, kualiti imej akan pecah. Format fail imej fotografi yang terbaik adalah .jpg. Seterusnya, cikgu akan tunjukkan teknik cropping imej yang pertama, iaitu menggunakan teknik Magnetic Lasso Tool. Pertama sekali, buka paparan baru terlebih dahulu, iaitu dengan menekan fail di bahagian menu bar. Dan kemudian, pilih New. Kemudian, pilih paparan bersaiz A4. Tetapkan resolution 300 piksel per inch. Dan color mode diubah kepada CMYK. Setelah selesai diselaraskan, tekan Create. Maka, paparan akan keluar seperti berikut. Seterusnya, buka paparan gambar yang ingin di-crop. Teknik cropping gambar yang pertama digunakan adalah menggunakan Magnetic Lasso Tool. Pilih ikon Lasso Tool. Kemudian, right-click pada Lasso Tool. Ia akan mengeluarkan tiga submenu. Pilih dan klik ikon Magnetic Lasso Tool. Teknik ini merupakan teknik manual yang paling mudah untuk digunakan. Tetapkan poin mula untuk memulakan tracing image. Murid-murid boleh menetapkan di mana-mana sahaja poin mula mengikut kesesuaian atau pilihan masing-masing. Setelah menetapkan poin mula, proses tracing image boleh dimulakan. Secara perlahan-lahan, gerakkan cursor di sekeliling image. Sambungkan poin akhir dengan poin mula untuk memunculkan garisan putus-putus. Setelah selesai memilih keseluruhan imej, murid-murid boleh memotong imej dengan menggerakkan imej yang di-crop menggunakan Move Tool ke paparan baru bersaiz A4 yang telah dibuka. Maka, hasilnya adalah seperti berikut. Langkah selanjutnya adalah memasukkan imej latar belakang di belakang imej burung. Langkahnya adalah klik File pada bahagian menu bar,
Kemudian, pilih Open untuk membuka imej latar belakang. Folder ini menunjukkan beberapa imej latar belakang. Di sini, cikgu memilih imej latar belakang hutan dan setelah memilih, tekan Open. Imej latar belakang hutan telah muncul. Kemudian, gerakkan imej tersebut menggunakan Move Tool ke paparan imej burung yang telah di-crop. Laraskan imej tersebut menutupi imej burung yang telah di-crop. Kemudian, ubahkan layer 2 di bawah layer 1. Maka, inilah hasil paparan menggunakan teknik Magnetic Lasso Tool. Murid-murid, seterusnya, mari kita cuba gunakan teknik yang kedua iaitu Pen Tools. Klik ikon Pen Tool pada bahagian Toolbox. Tetapkan poin mula untuk memulakan tracing image. Murid-murid boleh menetapkan di mana-mana sahaja poin mula mengikut kesesuaian atau pilihan masing-masing. Secara perlahan-lahan, gerakkan cursor dan klik satu persatu keliling image tersebut. Setelah poin akhir bersambung dengan poin mula, right click, kemudian pilih Make Selection dan klik OK bagi memunculkan kawasan imej yang ditrace. Seterusnya, murid-murid boleh memotong imej dengan menggerakkan imej tersebut menggunakan Move Tool ke paparan baru bersaiz A4 yang telah dibuka. Maka, hasilnya adalah seperti berikut. Langkah selanjutnya adalah memasukkan imej latar belakang di belakang imej burung. Langkahnya adalah klik File pada bahagian menu bar, kemudian pilih Open untuk membuka imej latar belakang. Folder ini menunjukkan beberapa imej latar belakang. Di sini, cikgu memilih imej latar belakang hutan dan setelah memilih, tekan Open. Imej latar belakang telah muncul. Kemudian, gerakkan imej tersebut menggunakan Move Tool ke paparan imej burung yang telah di-crop. Laraskan imej tersebut menutupi imej burung yang telah di-crop. Kemudian, ubahkan layer 2 di bawah layer 1. Maka, inilah hasil paparan menggunakan teknik Pen Tool. Akhir sekali, mari sama-sama kita cuba teknik cropping image menggunakan Quick Selection Tool. Klik ikon Quick Selection Tool pada bahagian Toolbox. Klik to open the brush selection. Kemudian, tetapkan size selection mengikut kesesuaian. Di sini, cikgu tetapkan size selection kepada 20 pixel. Pertama sekali, tetapkan pilihan mula dan klik pada bahagian image yang dipilih sehingga selesai. Pastikan garis putus-putus tidak melebihi imej yang dipilih. Seterusnya, murid-murid boleh memotong imej dengan menggerakkan imej tersebut menggunakan Move Tool ke paparan baru bersaiz A4 yang telah dibuka. Maka, hasilnya adalah seperti berikut. Langkah selanjutnya adalah memasukkan imej
latar belakang di belakang imej burung. Langkahnya adalah klik file pada bahagian menu bar, kemudian pilih open untuk membuka imej latar belakang. Folder ini menunjukkan beberapa imej latar belakang. Di sini, cikgu memilih imej latar belakang hutan dan setelah memilih, tekan open. Imej latar belakang telah muncul. Kemudian, gerakkan imej tersebut menggunakan move tool ke paparan imej burung yang telah di-crop. Laraskan imej tersebut menutupi imej burung yang telah di-crop. Kemudian, ubahkan layer 2 di bawah layer 1. Maka, inilah hasil paparan cropping image menggunakan teknik Quick Selection Tool. Senangkan murid-murid? Ini sahaja langkah-langkah cropping image yang ingin cikgu tunjukkan menggunakan 3 teknik yang berbeza. Sekarang, mari sama-sama kita menjawab beberapa soalan kefahaman tentang tajuk pembelajaran pada hari ini. Soalan pertama, nyatakan 3 teknik cropping image yang digunakan dalam pengajaran kali ini. Ya, bagus murid-murid. 3 teknik cropping image yang digunakan adalah yang pertama, Magnetic Lasso Tool. Kedua, Pen Tool. Dan ketiga, Quick Selection Tool. Soalan kedua, nyatakan resolusi image untuk proses cropping image. Tepat sekali murid-murid. Jawapannya adalah 300 piksel per inci. Soalan ketiga, berikan 2 jenis mode color image yang digunakan dalam proses editing image. Ya, betul murid-murid. Jawapannya ialah CMYK dan RGB. Soalan keempat, apakah perbezaan di antara CMYK dan RGB? Tepat sekali murid-murid. Perbezaan antara CMYK dan RGB adalah CMYK sesuai untuk pencetakan, manakala RGB sesuai untuk paparan skrin. Soalan kelima, apakah format fail yang terbaik untuk imej fotografi? Bagus. Jawapan yang betul. Format fail yang terbaik untuk gambar fotografi adalah .jpeg. Soalan keenam, dalam proses cropping image, bagaimana langkah-langkah untuk membuka fail image? Untuk jawapan kepada soalan ini, murid-murid boleh melihat video tutorial yang telah dipaparkan pada sesi pembelajaran tadi. Setelah membuka Adobe Photoshop, klik File di bahagian menu bar. Kemudian, klik Open untuk memilih imej yang ingin di-crop. Setelah folder dibuka,
pilih gambar dan kemudian tekan open. Di sini, cikgu memilih imej seekor burung. Murid-murid boleh memilih imej mengikut pilihan masing-masing. Pastikan kualiti imej yang dipilih bersaiz besar dan resolusinya 300 piksel per inci. Mengapa cikgu memilih resolusi 300 piksel per inci? Ini kerana jika resolusi yang dipilih kurang daripada 300 piksel per inci, kualiti imej akan pecah. Format fail imej fotografi yang terbaik adalah .jpeg. Sebagai latihan pengayaan, sila lihat soalan pada skrin. Soalan pertama ialah, apakah perbezaan dua jenis mod color pada imej? Soalan kedua ialah, apakah perbezaan tiga teknik yang digunakan untuk cropping imej? Soalan terakhir ialah, cuba murid-murid hasilkan cropping imej diri sendiri pada tiga latar belakang yang berbeza, kemudian cetak hasil kerja. Bandingkan ketiga-tiga hasil kerja murid-murid. Murid-murid boleh mencuba dan berkongsi jawapan dengan guru-guru dan rakan-rakan di sekolah nanti. Selamat mencuba! Tahniah murid-murid kerana kamu semua telah berjaya menjawab kesemua soalan kefahaman dengan betul. Murid-murid, cikgu harap melalui pembelajaran episod pada hari ini, kamu berjaya menguasai kemahiran amali bagi cropping image atau memotong gambar menggunakan tiga teknik yang berbeza menggunakan Adobe Photoshop, iaitu pertama, Magnetic Lasso Tool, kedua, Pen Tool, dan yang terakhir, Quick Selection Tool dengan langkah yang betul. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada kali ini. Terima kasih semua. Semoga kita berjumpa lagi.